Hai. Okey, hari ni kita nak buat tutorial makeup. Pertama sekali kita kena check dulu kulit kita. Okey, first kita kena prep muka kita dulu dengan BS Facial Essence. Essence ni untuk give your skin a moisture. Yang pakai tampak, sapu and ready to go. Next, kita akan pakai Pure Honey Facial Serum. Facial Serum ni memang best. Dia ada ingredient HA. I think you guys tahu lah, HA ni dia untuk lock moisture. So we need a good skin base untuk makeup yang kita kata smooth and beautiful, of course. So hampa rata-ratakan, make it kita kata masuk dalam kulit. Okay, next step is primer from BDV. So hampa ratakan dekat kawasan your nose, dekat cheek, is that cheek? Dekat dahi, dekat dagu. So hampa rata. Primer ni untuk, aku tak pandai sangat, tapi untuk kita kata makeup base lah. Okay, next lepas kita dah set muka kita dengan all the base, kita akan buat kening. First kali kita akan sikat kening kita guna, kita panggil apa nak ni ya? Wax kot. Is it? Sorry if I'm wrong. Okay, next kita akan lukis kita punya kening. Semua ni produk BDV, okay. Kita lukis kening kita. Color dia color kita, color brown macam tu. So hampa buat teknik sikat-sikat ni atas tu, baru nampak ilusi kebuluan gitu. Okay, so sikat guna spoolie. Oh, pandai pula aku spoolie. Okay, siap. Okay, lepas tu kita akan pakai foundation BDV. Kod kami pakai hari ni 1.5. Okay, 1.5. Color, okay, silap. Kita spray dululah untuk bagi kulit kita moist gitu. So, tepam. BDV foundation ni coverage dia medium to high coverage. Depends on how you apply it. So, kalau hampa yang nak light tu, hampa boleh guna sikit je lah. And then boleh guna sponge. Bahasa tu. So, dia taklah kita kata tebal sangat. Untuk hampa yang nak light, boleh guna sponge para basah. So, dab saja. Hampa akan nampak beza kanan dengan kiri. Yang mana ada foundation tu, kulit terus nampak cantik dan bermaya. Kemain. Tengok. Okay, so kita akan pakai dua-dua belah. So, hampa nampak kulit kami. Okay, lepas tu kita bubuh concealer. Okay, concealer ni tak mahu nak sebut nama dia, hampa tak pergi promote pula. So, concealer ni kita buat under eye untuk cover all the bags yang mahal-mahal tu. Lepas tu, dan untuk brightening bawah mata, kita bubuh kat hidung sikit, kita bubuh dekat chin, dekat dahi tu sikit, bagi bila ada pantulan cahaya tu dia nampak macam cantik. You should try. Okay, next step is kita akan contour. Kali ni dia guna dengan Huda Beauty. Contour ni untuk bagi ilusi muka nampak kecil sikit. Sebab kita dah buat foundation tadi, kita dah cover all the shadow yang ada kat muka kita. Kalau hampa tengok muka apa, dah ada macam satu line tu. Gitu. Dan kita nak create balik ilusi tu supaya muka yang nampak besar tu jadi kecil, jadi tirus gitu. So dah tak perlu pergi kita kata surgery nak tirus-tiruskan. So yang ni hampa boleh bubuh je contour. Hampa boleh tiru cara dia tu. Dia brush. To be honest, kami susah lah bahagian ni. Tapi kok kami ni suka buat macam ni, berbaloi lah. Okay, next step kita akan baking kot orang panggil. Bukan memasak tu, tapi baking. Kita guna BDV Hydra Blurring Powder. Kita akan set mata, bukan baking, sorry. Kita akan set bawah mata supaya concealer tadi tu tak lari. Aku rasa the term is tak lari. So, kalau tak nanti dia ada tu apa yang line-line tu kan. Nampak tua serta-merta. Lepas tu kita set satu muka supaya foundation tadi pun tak lari. Okay, lepas tu kita brush it off with apa nama brush tu yang besar-besar tu. Brush. Okay, ready. Next,
dia akan pakai blusher. Kalau tak silap tu blusher lah kot, daripada MAC. Okay, blusher dia colour, nak kata pink pun tak, dia macam colour orangey. I don't know how to describe, tapi macam tu lah kita pakai blusher. Ni saya rasa dia buat tema simple. Okay, now kita akan pakai highlight. Highlight ni kami ni suka lah highlight. Kami suka letak merata tu, kami suka letak kat atas pipi. Gitu. Pipi. Bukan pipi tu, kita panggil apa dekat. Itulah bila cahaya kena pak, dia nampak macam kita ada flawless skin. Okay, next kita letak eyeshadow kat bawah tu. Okay, lepas tu kita pakai mascara. Last but not least, I guess, I hope, kita line mulut kita dengan lip liner. Okay, lepas kita dah line mulut kita bagi nampak besar macam Angelina Jolie tu, kita akan pakai Lipmatte daripada BDV. Kod hari ni kami pakai Platina. Okay, Platina ni dia macam ke pink sedikit. So bestnya BDV Lipmatte ni, dia ada treatment. Dia punya kami punya formula tu dia treatment. So dia bagi your lips moisture and does not dry your lips. Itu saja tutorial untuk hari ni. Bye bye. Muah.